Ana musafirun. Saya seorang musafir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana musafirun ila Makkah. Ila aina anta musafir? Saya bermusafir ke Makkah. Ke mana awak bermusafir? Ana musafirun ila al-Madinah. Saya bermusafir ke Madinah. Limadha anta musafirun ila Makkah? Kenapa awak bermusafir ke Makkah? Lissalati fil Masjidil Haram. Untuk bersolat di Masjidil Haram. Walimadha anta musafirun ila al-Madinah? Dan awak pula, kenapa bermusafir ke Madinah? Lissalati fil Masjidin Nabawi. Untuk bersolat di Masjid Nabawi.